Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Mr. F. Asam 3. Kali ini kita nak cerita pasal negara Croatia, negara yang layak ke Piala Dunia 2022 dan juga negara kepada Luka Modric. Okey. Croatia ni ataupun dikenali sebagai Republic Croatia terletak di persimpangan Mediterranean, Eropah Tengah dan juga di kawasan Balkan. Croatia ni tuan-tuan semua, dia bersempadan dengan negara seperti Slovenia, Hungary, Serbia, Bosnia Herzegovina, Montenegro dan juga perbatasan laut dengan Itali. Ni Croatia. Okey, ibu negara Croatia ni ialah Zagreb. Croatia ni dia mencapai kemerdekaan pada tahun 1991 setelah keluar daripada Yugoslavia. Okey, bahasa rasmi di Croatia ni ialah bahasa Croatia. Dan etnik majoriti di sana ialah etnik Croat sebanyak 91.6%. Agama majoriti di Croatia ni ialah agama Kristian dengan peratusan 87.4%. Populasi rakyat Croatia ni ialah seramai 3.87 juta orang. Okey. Dari segi politik dan kerajaan, Croatia ni ialah sebuah negara republik kesatuan berperlembagaan yang menggunakan sistem parlimen. Ketua negara Croatia adalah presiden, manakala ketua kerajaan disandang oleh Perdana Menteri. Okey, dari segi pentadbirannya, Croatia ni telah dibahagikan kepada 127 bandar dan 429 majlis pembandaran, dan Croatia juga telah dibahagikan kepada 20 buah daerah. Okey, dari segi geografi dan iklim, Croatia ni mengalami iklim benua sederhana, panas dan hujan. Malah Croatia juga turut mengalami iklim Mediterranean. Croatia ni dari segi geografinya dia terletak di kawasan Balkan dan juga terletak di kawasan Mediterranean. Di segi geografi lah. Okey, dari segi ekonomi Croatia ni dijana oleh kegiatan pelancongan, pengangkutan, pelabuhan dan juga kegiatan tenaga. Okey. Kalau korang nak pergi ke Croatia, antara tempat yang menarik untuk dilawati ialah Dubrovnik, Split, Zagreb, Var, Zadar dan Rovinj. Begitu adalah tempat-tempat yang menarik yang korang boleh lawat ketika nak melancong ke Croatia. Okey, setakat saya lah. Maklumat yang saya sampaikan kepada korang semua mengenai negara Croatia, negara Luka Modric. Okey, kalau korang suka, korang boleh like, share, komen dan subscribe channel YouTube saya. Kita jumpa lagi, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat, semangat, semangat. Assalamualaikum.